Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Ikang 27. Oh gitu kan bilang gitu. Di Belim lagi dia. Di Padil. Ring of Blood. Kalau ada alam. Channel. Ya guys. Bahagia sih lah lah weh. Breaker ki. Tempat baik lontong ini. Bongani. Hey, halo. Raja. Pengina. Raja. Puang Lala. Hey. Ada YouTube. Atba. Si. Hey. Isma. Halo. Puang Aki.